Saya sayangkan awak. Hai, sayang. Saya rasa saya tak dapat datang malam ini. Saya tahu malam ini sangat-sangat penting bagi awak. Betul, saya tak tipu. Jadi Samira tak jealous ke? Saya dengan Samira dah putus. Saya tak sangka apa lupa macam ni, Kak Ai. Macam mana saya nak start balik hidup saya macam ni? You Haji the Hoti, kan? I'm Jamie. Sekejap, where are you going? Stream My Famous Ex-Boyfriend dan banyak lagi. Bila-bila masa, dapatkan Astro dengan tawaran istimewa.